Okay, YB, jadi uh, saya rasa mesej yang sangat penting untuk di-highlight lah. Ini bukan yang bakar Menteri ni, aku bakar orang ni. <laughs> misi YB kali ini dan pasukan untuk masuk ni nak tunjuk bahawa kita ni bukan uh, pak turut, bukan parti. Pak turut semata-mata membenarkan apa yang berlaku. Cuma YB, saya rasa YB tak ada WhatsApp, tapi saya rasa YB ada Twitter, ada Facebook semua. Jadi, mungkin YB pun dah tengok karangan-karangan jargon panjang yang dibuat oleh mungkin kata -kata cabang sesetengahnya ada yang pegang, pegang dalam jawatan parti dan ada rakan-rakan YB dalam kabinet pun yang mungkin eh, menyatakan apa, secara terus tidak lagi menyokong YB sebagai timbalan presiden. Jadi macam mana tu YB sebenarnya? Ya lah saya saya ingat itu hak masing-masing, menyokong itu hak masing-masing lah kan. Tetapi yang saya ingat kadang-kadang kita lupa bahawa anggota dan rakyat ini membaca yang tersirat bukan yang tersurat. Jadi bila sejak hari Selasa yang lepas secara bertubi-tubi uh, daripada menterinya kan daripada saya tunggu Nik je ni nak buat kenyataan bila kau nak buat kenyataan ni? <laughs> daripada menterinya, timbalan menteri lah, negerilah, negeri lah, ketua cabang lah dan sebagainya kan. Saya saya ingat itu hak masing-masing lah. -masing. Ha, tetapi um, bagi saya yang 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 lebih berbahaya apabila rakyat membaca yang tersirat itu lebih besar daripada yang tersurat yang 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 tersurat yang ingin disampaikan ialah untuk memberi gambaran bahawa Rafizi sudah tidak mendapat ditolak sepenuhnya oleh um, aka umbi dan yang itulah yang disambut oleh media-media. Media-media pun kalau TV3 tu tiap-tiap malam ditunjuk kan. Ha, jadi saya biasa aja yang itu yang itu saya tak bimbang kerana Anggota kita pun faham bahawa um, kalau setakat ketua cabang atau menteri buat kenyataan itu tidak melambangkan sokongan akar umbi pun. Kerana kena faham sistem yang kita ada di dalam parti. ini. kalau tengok contohnya untuk masuk dalam pemilihan kali ini kan dalam 10 hari lagi ni kan. Kita ada 30,000 orang perwakilan eh. Kan? Uh, walaupun saya faham banyak anggota di bawah itulah saya kebelakangan ini ni banyak yang dok hantar message kata tak apa YB saya sokong YB. Saya selalu tanya engkau ni sokong-sokong boleh mengundi ke tidak? Dia akan jawab saya anggota mestilah boleh mengundi. Lepas tu saya tanya kau tahu ke tidak sistem mengundi telah diubah. Sekarang mengikut perwakilan. Kau perwakilan ke tidak? Baru dia tahu oh rupanya saya tak boleh mengundi kan? Jadi yang yang sistem kita ini sekarang ini ada 30000 orang perwakilan. Sebahagian daripada perwakilan itu adalah dipilih di dalam pemilihan cabang yang lepas. Jadi bila pun berlaku fenomena potong kepala ini, dia bukan menang semua. Kalau banyak cabang-cabang yang hanya menang ketua cabang saja tetapi AJK di bawah itu yang menangnya orang lain belum tentu bila ketua cabang itu menyatakan sokongan kepada orang itu orang ini dia tidak melambangkan perasaan akar umbi pun Kemudian kita ada lebih kurang 15,000 lah, eh, sorry 20,000 perwakilan tambahan. Kan? Eh? Perwakilan tambahan ini berdasarkan undi yang diperolehi oleh semua calon-calon ketua cabang. Jadi yang menang ketua cabang itu kadang-kadang kalau pertandingan katakan empat penju, dia menang ketua cabang itu bukannya dia dapat 100% undi, dia hanya dapat 30% undi je pun. Yang calon lain tu ada 70% undi lagi dan mereka inilah yang akan melantik perwakilan tambahan. Jadi sebenarnya bila ketua-ketua cabang lah, menteri, timbalan menteri, ada timbalan menteri dekat cabang dia sendiri pun kalah. Tapi semangat dia bagi sokongan kan. Hmm. Jadi, bila dia buat semua itu, walaupun niat dia ialah untuk bagi gambaran bahawa orang seperti saya telah hilang sokongan akar umbi, anggota parti kita tahu bukan itu keadaannya. Tetapi yang lebih berbahaya, yang ini yang lebih berbahaya. Yang lebih berbahaya, yang bising dekat media sosial, yang bising dekat WhatsApp itu, ya. bukannya soal Nurul Izzah bertanding ataupun saya bertanding. Yang dia bising kerana dia mual melihat kerana ini dilihat dirancang untuk memangsakan seseorang. Itu yang orang marah. Ini masalah bila tukang cucuk dan tukang tunggang ini dia terlebih sudu daripada kuah. Dia berebut-rebut nak tunjuk kesetiaan dan kehebatan dia, cepat-cepat tunjuk keluar kenyataan sokong itu dan ini, sedangkan di luar dan di kalangan rakyat orang kata apa dah jadi dengan korang ini? Bila dah dapat kuasa, Sampai kamu berlumba-lumba untuk menjadi tukang ampu. Itu yang bahaya. Kalau itu berlaku, orang kadang-kadang lupa. Saya tahulah banyak saya perhati ni ada yang muda-muda lah mungkin tak sedar lah kan. Hmm. Tak, mungkin yang tua-tua rambut putih ni faham lah. Tahun 98 dahulu, kenapa reformasi berlaku? Kenapa ramai daripada kita turun berdemonstrasi? Dia bukan semata-mata kerana mengidolakan Anwar Ibrahim. Sebahagian besar daripada kita ni tak kenal Anwar Ibrahim pun. Kita semua ni rakyat biasa. Tapi kita mual caranya apabila kita lihat hanya kerana pertandingan politik dalam parti Maka segala-galanya digerak-gerakkan untuk memijak seseorang sampai dia jadi overkill. Kalau ia pun kau tak nak dia menang ke ataupun tak nak dia ada kat situ, cakaplah elok-elok. Saya belah je lah, tak ada masalah. Tak perlu digerakkan segala-galanya untuk menunjukkan seolah-olah dia ini sudah hilang sokongan. Kemudian datang pula Ramanan, dia ini tidak jaga akar umbi. Jadi perkara-perkara ini kalau dalaman parti saja tak apa kau orang nak bersorak aku tak kisah mana pun. Saya bimbang bila dia sudah melimpah keluar di dalam Twitter, di dalam media sosial, di dalam TV kerana orang akan kata apalah nak jadi dengan parti kamu. Bila kita dah sampai ke peringkat itu saudara-saudari, kalau kita jerit reformasi dalam kempen PRU 16 Sedari-sedari tengoklah Saya tak yakin orang akan sambut laungan kita Kerana orang kata Kamu telah diuji dengan kuasa Kami telah tengok bila kamu dapat kuasa Kami tak yakin kamu ini berbeza dengan mereka sebelum kamu Maka sebab itu Tak payahlah kami menghabiskan masa untuk kamu Saya lebih bimbang yang itu Daripada yang dalam pemilihan ini Pemilihan ini kau sukalah Menang kalah itu hal kamu lah tapi kalau sudah sampai melimpah keluar dan dia ada kesan kepada tanggapan rakyat, akhirnya yang akan menanggung beban itu tak lain dan tak bukan ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri. Nak masuk PRU 16 nanti, kalau ini tidak diselesaikan dengan baik, ini akan terus menghambat kempen kita dan membentuk persepsi rakyat ke arah masuk PRU 16. YB dah terangkan macam-macam tadi. Uh, cuma dalam banyak-banyak ni lah YB uh, Yelah kita pun tak tahu apa agenda uh, kenyataan bersama banyak-banyak ni Jadi mungkin ada spekulasi atau orang kata ada agenda di sebaliknya ya. Uh, orang selalu buat tuduhan kat YB lah Mungkin gas kepala, uh, tak sebulu dengan presiden dan sebagainya Dan sebab itu ada je kumpulan-kumpulan eh, YB Setengah-setengah YB ni uh, YB buatlah apa pun YB gerakkan Terak Ayu Malaysia ke seluruh Cakrawala dan Bimasakti ni Mesti diorang ni tak suka dan uh, tetap nak jatuhkan YB Macam mana? Ya. Hmm. Soalan cepu mas lah ha. no? Yalah bini kita pun kadang-kadang tak setuju semua dengan kita. Ha. Um, lah saya faham, saya ingat, saya ingat, uh, biarlah saya pun walaupun uh, saya tengok, you know, selalunya yang selalu ditanam kan, uh, untuk orang di luar parti lah, dia akan bina persepsi yang dia ni sombong, tak dengar cakap orang, dia kasar dan sebagainya lah. Saya terima tu, memang saya dah nak masuk 50 dah, payah dah aku nak ubah, memang saya macam itu kan. Tapi saya macam itu, saya ingat kalau saya ni kasar, sombong tapi kalau saya tidak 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 bertegas dalam beberapa perkara saya ingat tak jadi masalah pun kan Dan saya punya masalah ni saya ingat dengan orang politik lah bukan saja dalam PKR tapi dalam parti-parti lain pun selalu juga jadi isu ada dua masalah kan bila saya fikirlah setiap kali orang tanya, orang komen, orang bagi feedback kan Satu sebenarnya sebab saya outsider saya tidak datang daripada kelompok politik yang biasa Saya tak masuk politik untuk jadi orang politik contohnya Saya orang korporat, orang profesional Yang masuk jadi budaya saya itu Yalah saya kalau kau salah, kau salah lah. Ha? Saya tak reti nak kona kata Depan kata kau baik, belakang kata kau tak baik Yang Saya tak reti semua tu. Sebagai outsider Maka itu beban yang saya akan tanggung sampai bila-bila lah Kerana sebagai outsider Kita akan terus dilihat sebagai non-conformance Yang melawan arus Sampai bila-bila saya tahu Oleh kerana saya memang macam ini Dan perangai saya macam ini Dan bagi saya um, Kalau perkara itu saya tak setuju Saya tak setuju Maka sebagai outsider saya akan terus jadi non-conformance dan memang akan terus ada orang yang tidak selesa dengan saya lah. Jadi saya tak tak kecil hati pun bab itu. Yang kedua yang saya rasa yang yang walaupun macam mana pun akan ada orang yang tak berpuas hati. Bukan saja dalam parti lah. Malah di luar pun. Saya ingat dalam kerajaan pun ada. Saya jadi menteri dua tahun setengah ini. Ialah kerana saya oleh kerana saya outsider dan non conformer, maka saya mencabar status quo. Kerana cara yang saya buat itu ialah bukan cara biasa dan amalan budaya sedia ada. Kan? Saya contohnya, lah contohnya kan. Saya tidak um, menilai um, um, seseorang itu Uh, dalam parti contohnya kan saya tak menilai dengan setakat mana hebat mana dia cium tangan saya ciumlah sampai basah tangan aku tapi saya melihat secara objektif bagaimana first and foremost nilaian saya setiap orang yang datang ke meja saya baik nak jadi calon baik nak jadi ketua cabang nilaian saya yang pertama ialah prestasi dan prestasi itu dilihat dari segi impak impak kamu kepada parti impak kamu kepada parti yang boleh dibawa kepada rakyat kerana akhirnya kita nak tampilkan dan bariskan dalam parti ini orang-orang yang akan ada kesan yang besar kepada rakyat kalau kamu jenis yang langsung tak tegur saya tak cium tangan saya tak puji saya tapi kamu buat kerja dengan cemerlang dengan rakyat di bawah saya angkat kamu tak perlu buat apa-apa dengan saya dan prestasi dan impak ini selalunya dinilai berdasarkan 2 3 perkara pertama nak tak nak dia berdasarkan akal ada orang yang walau macam mana pun kehebatan dia dia tidak sesuai berada di sesuatu tempat kerana akalnya tak sampai ke situ orang marahlah kat saya saya gini, gini, gini Tapi saya nak jadi Perdana Menteri Boleh ke tidak? Tak boleh lah Macam mana kau nak jadi Perdana Menteri? Kau tak ada kemahiran itu Sebab itu yang muda-muda Saya ingat yang masuk parti kebelakangan ini Dia memang renggang daripada saya Kerana saya tak bawa budaya kepit beg Bawah ketiak ni Yang makan besar-besar Jamu besar-besar Hebat, happy-happy ni Tak ada saya kalau ada orang muda datang AMK saya tanya gini-gini saya minta saya tengok CV dia kemudian saya nilai dia selain daripada akal dia saya tengok usaha dan kesungguhan dia setakat mana dia betul-betul berusaha untuk membantu sama ada parti ataupun rakyat tanpa dia perlukan jawatan apa-apa kamu buat yang itu dulu if you can prove to me that you have a good impact then I will surely push you all the way up. Dan yang ketiga, saya melihat hati. Baik macam mana pun kamu dengan saya, hebat macam mana pun, kalau saya tahu di belakang saya, kamu buat benda-benda tak betul. Kamu kutip duit. Kamu macam-macam lah. Saya sendiri faham lah orang politik macam mana nak. Kalau saya tahu hati kamu tak betul, hebat macam mana pun, saya tak boleh sokong kamu. Jadi perkara ini mencapai status quo budaya politik negara kita. Sebab budaya politik kita ini dilambangkan oleh Ramanan. Yang Ramanan duk sebut inilah. lah. Kena gosok, kena baik, kena faham lah, kena hantar hamper dan sebagainya. kan? Jadi dia mem, mewujudkan pergantungan kepada pemimpin. Yang kat bawah ni dia kena bergantung kat pemimpin ni nak dapat itu nak dapat ini kamu sokong saya nanti saya lantik kamu jadi itu itu ini kamu sokong saya gini gini akhirnya kita akan berkesudahan dengan sebuah parti politik dengan pimpinan-pimpinan yang telah dimandulkan akal dia Bila akal dia dah kena mandul kalau berlaku sesuatu perkara di dalam parti yang salah Adakah kita yakin bila pimpinan banyak kita yang kat bawah ini mandul akalnya, adakah dia berani untuk bercanggahan pendapat dan melawan arus? Dia tak berani lah. Kerana dia bergantung sepenuhnya kepada yang atas. Jadi, saya ingat saya masuk keadilan berpuluh-puluh tahun, itulah reformasinya. Itulah budaya baru yang kita bawanya. Tapi saya sekarang sedar, dah 25 tahun saya 26 tahun dalam PKR ni maksudnya perjalanan kita itu masih lagi jauh lagi ke arah itu dan sebahagian sebabnya ialah kerana dalam 2 tahun yang kebelakangan ini kita berada dalam kerajaan maka dengan kerajaan ini datang macam-macam peluang bila di mana ada gula di situ ada semut dan macam-macam orang yang datang dan itulah yang menyebabkan sekarang ini berlaku pertembungan terbuka yang kita sekarang ini sedang bincang pada malam ini. YB saya uh, ambil peluang juga. Saya harap YB bersedia uh, soalan seterusnya berkaitan dengan your opponent. Saudari Nurul Izzah. Jadi uh, macam mana YB pandangan YB penyertaan uh, saudari Nurul Izzah sebagai uh, your opponent dan juga label-label uh, nepotisme yang uh, Berbangkit beberapa hari ini saya, saya dah sebut Daripada awal Kepada yeah. Datuk Sri Anwar Kepada Saifuddin Kepada ialah orang yang nak bertanding Ura-ura sebelum itu hmm. Saya dah sebut bahawa hak bertanding itu Hak masing-masing Saya faham perasaan itu Sebab masa Azmin timbalan presiden Dahulu tahun 2018 Saya cabar dia Sebagai timbalan presiden Walaupun saya penganggur masa itu kan Jadi saya fahamlah Hak bertanding dalam parti adalah hak masing-masing Dan saya rasa Izzah ada cukup hujah Kenapa dia perlu bertanding dan kita perlu hormati itu Masing-masing ada sumbangan kepada parti Cuma, ha, ada cuma dia eh. Ya. Yang yang tak membantu parti ini dia bila yang saya sebut tadi Lebih sudu daripada kuah ni Kalau contohnya um, Saudari Izzah bertanding Kemudian uh, dia berlaku Tanpa perlu ada satu gerakan um, yang, yang menunjukkan semua sokong Sehingga menimbulkan perasaan Semua ini telah dirancang Kemudian dia menimbulkan perasaan Seolah-olah ini disusun dan juga Apa nama ni um, uh, Mewujudkan Persepsi ada budaya ampu Dalam parti yang itu tak membantu parti lah. hmm. Kan Dan daripada situlah Maka kita kena bersedia lah Setiap keputusan yang kita buat Sebagai pemimpin parti Kita kena bersedia Dengan bagaimana perkara itu Akan menimbulkan polemik Di dalam dan di luar parti